Strike, guys. Strike, strike. Mantap. Itu dulu. Strike, guys. Strike, bro. Pancing kita hari ini, guys. Goreng.
strike, guys. Kumis. Kumis. Ke barat. Mana pari? Mantap. Dengan Bino 5 gram. Yang cantik. Mantap, guys. Bah, baru apa ikan kah? Dan goreng-goreng saja ini. Mantap. Ada bubara, ikan jiti, dengan ikan tumis. Ikan tumis, guys. Ya, babak pertama nih. Nanti baru tambah lagi mungkin sebentar. Terima kasih, Manapuari mantap. Mantap. Strike, guys. Strike. Turun, guys. Mantap, strike. Mantap, guys. Dengan Mino 6 gram GT. Manapuari, mantap. Mantap. Strike. Strike. Bluefin. Bluefin, bluefin. Aduh. Mantap. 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 Strike, guys. Hasil hari ini. Hasil akhir. Dengan Mino 6 gram. Ini dari Daiwa Caribbean. Ini babak kedua punya nih. Anakan GP. Ada bluefin anakan juga satu. Ini babak pertama tadi. Ikan kumis. Lumayan. Lumayan untuk goreng-goreng. Manapuari. Mantap. Mantap.